Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, untuk video kali ni sebenarnya saya nak masuk terus pada triple integrals. Tapi kita tengok dulu yang ni, yang interpretation ni. Bukan nak tengok apa, saya nak bagi tahu yang salah satu interpretation selain daripada kita cari area dan juga volume of solid, kita juga boleh cari dia punya surface area. So maksudnya kalau kita ada solid dekat sini ni, so kita nak cari sebab solid kita kalau area untuk region kan, so ini kita nak cari surface area bagi solid ni. So nak cari surface area bagi solid tu dia sebenarnya ada satu formula je lah, tapi dia depends pada macam mana kita lihat region R kita. Okay, so contohnya kat sini kalau region R kita lihat dari pada XY plane, maksudnya projection kita punya solid tu pada XY plane, so kita akan guna formula ini. Okay, yang lain tu formula yang seterusnya lah. Okay, surface area ni kita akan tanya dalam exam, tapi saya akan masukkan dalam awak punya assignment yang akan saya bagi mungkin dalam minggu depan lagi ya. Okay. Okay, sekarang kita pergi kepada triple integrals. Okay, so triple integrals ni kita akan cover 3 koordinat. Okay, so koordinat yang pertama adalah Cartesian coordinate, yang kedua adalah cylindrical coordinate, dan last sekali adalah spherical coordinate. Okay, untuk video kali ni saya nak explain mengenai Cartesian coordinate, di mana untuk Cartesian coordinate yang ni kita akan lihat macam mana nak evaluate biasalah. Okay, satu ataupun dua example, sebab dia cara dia sama je dengan double integration, tapi awak ada satu lagi lah, kita ada satu lagi lengkup integration tu, so 3 kali integrate ya. Okay, kita lihat Cartesian coordinate dulu ya. So kemudian kita akan lihat area volume ya, dia punya interpretation volume lah, sebab kita sekarang bila triple integral kita punya integration kita tu over the solid. Okay, so with solid kalau ada pun surface area je lah kan, tapi kita tak ada cari, dia ada application yang lain. Okay, tapi kita akan lihat interpretation yang penting adalah volume sahaja. Okay, yang application lain tu dalam assignment. Okay, ini pun sebenarnya actually saya tak perlu lah, tapi awak kena tahu kalau kita ada solid yang rectangular ni, rectangular box solid. Okay, so kita punya integration ni sama macam kalau kita ada rectangular region yang macam sebelum ni. So Cartesian coordinate, kita pakai Cartesian coordinate pula. Kita punya integration tu hanya kita integrate over solid ni lah, AB. Let's say X adalah AB, dari A sampai B dia punya solid dia punya box dia. B dari C sampai D, Z dari P sampai Q. So integration kita adalah ikutlah kalau DZ, okay, pada dari P sampai Q, dy C sampai D, dx A sampai B. Okay. Okay, ini kita akan lihat sekaligus dalam example nanti ya. Okay, sekarang katalah kita ada non-rectangular solid. So kita ada 3 types ya. Okay, yang pertama type 1 ni, sekiranya kita ada solid yang macam ni, di mana kita punya region ni lebih mudah kalau kita lihat R kita ni, region R kita ni pada XY. When R is the region in XY plane, dan kita punya integration ni dia akan jadi macam yang biasa kita buat lah. Ini function dia dalam dia. So ini adalah dz, dan dA ni maksudnya dia depends pada region R. Okay, tengah ni adalah dz. Okay, kalau type 2 pula, maksudnya R ni lebih mudah kalau kita lihat pada Z, pada plane Z dengan YZ ni, YZ plane, maka kita punya integration dia akan jadi, maksudnya
dia punya dalam dia adalah dx lah. Okey. Dan dA, sebab apa? dA dia adalah y dengan z. So dalam dia adalah x. Okey, type 3 sekiranya kita punya region ni lebih mudah kalau kita lihat pada xz. Okey, plane xz yang ni. So integration kita akan jadi dy dA. Sebab apa? dA ni adalah x dengan z. Itu sahaja dia punya integration ni. Tapi kita akan guna kita akan banyak guna type 1. Type 2 dengan type 3 ni dia actually, tengoklah, dia bergantung pada region lah. Dia sama macam untuk double integrals yang sebelum ni. Tengok region dia, mana yang lebih sesuai kita nak guna. Kena pandai-pandai lah. Okey, tapi biasanya saya bagi soalan untuk type 1 sahaja. Sebab apa? Bila awak faham yang type 1, seakan nak tukar kepada type 2 dengan type 3 tu, dia simple saja. Sebab yang penting adalah cara kita nak masukkan dalam limit. Okey. Okey, sekarang kita akan lihat example untuk tadi rectangular solid dengan non-rectangular solid ni. Kita pergi kepada example. Okey. Kita ada example yang ni, rectangular ni. Ini saya memang dah bagi. Okey, jawapan ni satu, kalau awak dapat jawapan yang lain tu, dah kira 2-3 kali dah dapat jawapan lain tu, awak boleh terus tanya saya lah kenapa lain. Sebab sometimes memang ada salah dalam answer dia lah. Kadang-kadang salah interpret dia punya solid. So saya betulkan dalam kelas. Kalau yang sebelum ni saya betulkan dalam kelas, tapi saya tak betulkan pada saya punya notes ni. Okey, sebabnya notes saya ni yang saya conteng. Saya ada notes lain yang saya bagi belajarkan. So dia dah jadi lain. Okey, kita terus kepada saya buat dulu yang first ni lah. So kalau yang first ni saya tunjuk lah. Okey, sekarang kita ada triple integration, triple integrals. So bila kita ada triple integrals, maksudnya kita punya lengkuk integration ni ada 3 sahaja. Dia tak ada apalah. Kalau awak dah biasa dengan double integration, so tak ada masalah untuk triple integration sepatutnya lah. Sebab actually dia hanya tambahan satu integration dekat dalam ni satu lagi. Okey, 2x plus y minus z. Okey, dv ni, dv sebab dia g, so g dv. Kalau di r adalah dA. Pada dv ni maksudnya with respect to the volume dia lah. Kalau dA tu with respect to the area. Okey, area of region ni volume of solid. Okey, so 2x plus y minus z. Okey, sekarang kita ada x, y dengan z yang macam ni lah. So bila dia adalah number biasa saja, maksudnya kita punya limit tu dari number saja 02. Ini maksudnya dia jadi box lah. Okey, so box dengan size yang macam ni lah. Okey, so kita punya integration saja. Of course kita boleh pilih mana-mana lah. Awak nak buat dx dy dz ke, dy dz dx ke, dan macam-macam combination, kita tak kisah. Asalkan masa awak integrate tu betul masuk dalam ni. Okey, katalah saya buat dx dy dz, boleh juga. Kadang-kadang tengok dulu ni dalam ni dia sesuai tak. Okey, so ini sama dengan dx. Kalau kita masuk dx dy dz, so kena masuk ikut ni lah. X dari 0 sampai 2, y dari negatif 2 sampai, dan z dari 0 sampai 2. Okey, so integrate macam biasa. Integrate dalam dulu. So dalam integrate with respect to x, so ini saya dapat x squared plus xy minus xz.
Okay, limit from 0 sampai 2 0 until 2, then substitute substitute the values into dalam apa ya, tengok awak integrate pada apa. So integrate pada x, substitute pada x lah. So masukkan dalam x, 0 tu 0 lah. So bila kita masuk dalam x, kita dapat 4 plus 2y, 4 plus 2y minus 2z. Okay, tinggal adalah dy dz. Awak boleh buat try combination lain lah. Okay, so tak perlu sama dengan saya. Tengok dia punya answer macam mana. So 0 until 2, then integrate dalam ni with respect to y. So kita ada 4y plus y squared minus 2y z from negative 2 until 2 dz. Okay, so ini kita dapat, kita substitute, kita tengok kita integrate pada apa, pada y. So kita substitute dalam y lah. So substitute dalam y, kita dapat x plus kita dapat, so 16 tak adalah, so 16 tolak 8z dz. So ini adalah sama dengan 16 z tolak 4z squared from 0 until 2. So this is equal to 32 tolak 32 tolak 16. So 16. Okay, macam tu. So ingat, tak sama je dalam double integrals ataupun triple integrals. So sama sahaja, di mana kita integrate dalam dulu, okay, di x dulu, dan lepas tu dekat sini baru kita integrate y. Okay, akhir sekali yang tinggal adalah z. Okay, macam tu So yang b ni, yang a, so yang b ni boleh buat sendirilah. So nak buat sendiri pun biasa kita guna ini adalah x cross dengan y, darab y darab z. Okay, try sendiri yang ni answer. Okay, sekarang kita pergi kepada non-rectangular region. So non-rectangular region bukanlah semudah rectangular region ni lah. Non-rectangular region pula, non-rectangular solid. Okay, dia tak semudah rectangular solid ataupun rectangular box yang tadi lah kita kira. Sebab apa, bila rectangular dia senang, dia punya XYZ dia adalah constant saja, dia punya tu nilai tu lah, nilai biasa saja. Tapi kalau non-rectangular solid, of course dia ada solid lah. So kita kena sama, awak dah satu, awak dah belajar sketch 3D solid, 3D graph tu, 3D graph. So sekarang kita nak sketch 3D solid, kita ada bounded by beberapa function lah. Okay, 3D graph awak dah belajar masa chapter 1. So yang masa kita belajar lukis solid tu adalah masa kita cari volume menggunakan double integral. So cara dia sama saja, cuma sekarang ni kita ada pada triple integral. So dia benda yang sama, awak kena mahirkan yang tu. Dan setakat nak buat double integration, triple integration tu dia mudah je. Okay, okay, kita lihat yang ni, yang first ni dulu. Kita tengok integrate
for dv, di mana over G lah, over solid G, di mana G adalah tetrahedron bounded by X plus 2Y plus Z equal to 2. So tetrahedron ni saya pernah tunjuk masa kita cari volume tu, bounded by tetrahedron and the coordinate planes. So tetrahedron tu, kalau tak nampak tetrahedron tu kenapa planes tu macam mana, tengok balik video 3D graph tu, apa plane dia tu. Dan kalau tak tahu juga macam mana, apa, kenapa dia jadi macam tu, tengok semula video double integral semasa kita cari volume, ada tetrahedron tu lah. So ini tetrahedron bounded by this solid ni, tetrahedron bounded by ni plane yang ni. So ni dia punya plane yang ni. So kita sketch dulu dia punya solid dia. Saya sketch kat sini lah ya. Okay, so sekarang kita ada X plus 2Y plus Z equal to 2. So ada beberapa cara lah awak nak cari tetrahedron ni. Macam saya guna untuk dapatkan ni sebagai satu lah. Okay, daripada sini saya tulis balik lah, X plus 2Y plus Z equal to 2. So dia hari ni pen ni dia jadi macam ni lah, equal to 2. Okay, so bagi dengan 2 lah untuk semua ni, bagi dengan 2. So divide by 2 untuk setiap term. So saya dapat dekat sini X over 2. Okay, plus Y over 1 lah. Okay, Y bersatu lah, plus Z over 2 equal to 1. So kita plot dia punya plane dekat sini. Pada X adalah 2, pada Y adalah 1, pada Z adalah 2. So ini plane nya lah, plane yang lalu semua point yang ni. So ini X, ini adalah Y, ini adalah Z. Dan dia bounded by plane ni dan juga coordinate plane. Coordinate plane maksudnya pada X, Z ni dia stop dekat sini. Kalau takkan dia panjang lagi kan. Dan pada Y, Z stop kat sini, X, Y juga stop kat sini. So kita dapat bentuk tetrahedron ni yang macam bentuk piramid. Okay, jadi sekarang macam yang saya kata tadi, kita ada beberapa type untuk kita solve triple integration ya. So kebanyakannya memang kita ambil type 1 tu, di mana kita lihat R kita adalah pada region pada XY. Awak boleh juga dapatkan guna tak nak lah sama dengan saya kan. So tak nak sama dengan lecturer, tak nak lah guna XY, boleh guna XZ. So R awak dekat sini lah. Nanti kena pandai-pandai ambil dia punya region dekat sini. Sama juga boleh try pada YZ, ikut follow yang integration yang kita ada tu lah. Okay, sekarang kita pergi kepada kita punya integration. Ni kita punya integration. So integration of 4 dv over the solid G. So solid kita yang ni lah. So ini sama dengan, okay, integration of 4. Okay, sekarang kita punya R ni, kalau saya lukis mula, kita punya R okay. Kalau saya lukis semula region kita ni, so saya dapat dekat sini pada X ni 2 kan, pada Y ni 1 betul. So saya dapat region macam ni lah R kita. Ini pada XY lah, ni yang warna merah tadi tu
Ini adalah pada XY. Ni X, ni Y. So ini R kita. Okey. Kita kena cari kita lagi. Tapi sekarang ni yang penting adalah kita punya Z. Ingat lagi macam mana awak cari Z untuk siapa tu? Untuk volume. Cara dia sama saja, iaitu atas ni adalah Z1, okey, bawah adalah Z2. Cuma Z1 dengan Z2 dalam volume kita letak dalam integral ni kan, dalam integration sini. Tapi untuk triple integral kita tak letak dekat situ. Okey, ni Z1, ni Z2, sama je. Okey, triple integral kita letak dekat dia punya limit tu, iaitu ni bawah ni adalah Z2 lah, dari bawah ke atas. Z1 ni dekat atas ni. Okey. So Z1 ni dapat dari mana, sama saja macam volume. Boleh tengok video saya volume tu, cara dia sama saja. So Z1 ni saya dapatkan dari equation yang ni. Ni. Okey, cuma ni Z1 ya. Cuma kita susun balik ni jadi Z equal to apa? So Z1 equal to Z lah. Z sama dengan apa? So 2 tolak X tolak 2Y. Okey. Z2 bawah ni kan, dia flat dekat bawah ni, dia terus potong dekat bawah ni. So Z2 equal to apa? Z2 equal to 0. Itu je. Okey, so mak boleh masukkan Z2 dengan Z1 dekat sini. Ni Z2 dengan Z1. So Z2 equal to apa? Z2 equal to 0. So masukkanlah Z2 awak ni. Tengok dekat sini ya, dia punya limit dia. So Z2 equal to 0, Z1 equal to 2 minus X minus 2Y. Okey, macam tu. Okey, ini adalah DZ. Okey, DZ. Habis kalau DZ pula, okey, saya tunjuk yang ni dulu ya. Padam kejap. Okey, ini sama dengan integration of for ni tak tulis pun tak apa ya. Saya just nak tunjuk DZ sebab saya ambil type 1 yang tu. Sebab apa, saya punya region ni saya lihat pada XYZ. DZ DA. So A ni ini dua ni adalah pada region R lah. Okey, boleh. So yang ni dah settle tadi sepatutnya lah, DZ yang kat sini. So that's why saya substitute, saya buat jarak sikit lah, nanti nak masukkan dia punya limit dekat sini kan, pening pula. Okay, ni for DZ. So DA ni saya tak letak lagi ya. So 4 DZ ni, DZ tadi Z berapa? Z2 sampai Z1. So 0, ni 0 sampai 2 minus X minus 2Y. Okay, so ni dalam ni lah. So sekarang kita nak pergi kepada DA ni. Ni luar ni 2 ni. So ni lah 2 luar dekat ni. DA ni kita tak tahu dy dz ataupun dz dy. Dia depends pada kita punya region. Okay, so dah beberapa kali dah saya tunjuk bagaimana kita nak dapatkan limit sekiranya kita ada region yang macam ni lah. So dalam case ni awak boleh, macam case ni awak boleh ambil dy dx ataupun dx dy. Dia bebas. Sebab apa? Kalau awak ambil dy dx, okay, let's say kalau ambil dy dx dy dx maksudnya x awak dari number. Okay, x awak dari number. Tengok yang sini, tengok yang color purple ni. So kalau ambil dy dx ni x dari number, maksudnya x kita ambil dari awal region, dari 0 sampai 2 lah, akhir region 2. So x awak dari 0 sampai 2 lah. Tapi kalau y dari ni yang bawah ni lah. Okay, y equal to 0
sampai kepada region ni habis dia. Okay, Y dia dekat sini kan, betul tak? Tapi kalau buat Y equal to 1 dekat sini, dia jadi kotak pula. Okay, so Y awak dari dalam paksi Y ni sampai sini, betul tak? Sini daripada curve mana? Daripada curve mana atau line mana? Daripada line yang ni. So ni Y awak. Okay, itu kalau ambil dy dx. Kalau ambil dx dy, okay, kalau ambil dx dy, maksudnya y kita sebagai number lah. Tengok yang warna pink ni, kalau sama warna biru lah, biru. Dx dy maksudnya y kita ambil dari mula region sampai akhir region lah. So y equal to dari 0 sampai 1. Tapi x kita kena ambil dari line yang ni, sini x equal to 0 lah, sampai kepada, okay, ni x pada paksi x ni, paksi x ni, paksi x daripada sini sampai sini kan. Tapi sini sebab y dah ambil daripada nilai biasa, x awak kena ambil daripada line sini sampai sini. Sini kita tak boleh ambil x equal to tu, kata dia jadi kotak. Okay, so x awak kena ambil daripada sampai sini. Sini hasil dia mana? Daripada line yang ni. Okay, so x daripada sini sampai line yang ni. Macam tu lah. So kalau katalah dalam kes ni saya ambil dy dx, dy dx, maksudnya saya ambil yang warna purple ni, x saya kat luar ni saya tulis siap-siap lah, dari 0 sampai 2. So sekarang saya kena cari y saya dari limit bawah ni, yang warna purple bawah ni, buat y equal to 0 sampai kepada line yang ni kan, sebab dapat si y sampai sini kan, sampai sini. Tapi tak boleh ambil dia dah y equal to 1, kalau tak dia jadi kotak pula. So pada y sini sampai sini, limit dia pada line yang ni lah. So line yang ni apa dia punya equation, macam yang saya tunjuk tadi, tunjuk dah sebelum ni, sama je lah. Boleh dapatkan dari equation yang ni lah. Bila z equal to 0 akan dapat y sama dengan apalah. Tapi ataupun cari je lah y equal to mx plus c. Ok, so dapatkan m dia. Tengok point mana yang kita guna lah. Ok, point mana yang kita guna. So ini 0, 1, ini 2, 0 kan. So dapatlah dia punya m dia sama dengan apa? M dia 1 per dengan 2 dy dx ya. So negatif 1 per 2 x plus c adalah dia punya intersection dengan paksi y, intersection dengan paksi y adalah y equal to 1. ok, so negatif 1 over x plus 1. Masuk dah dapat ni y equal to 1 negatif 1 over x plus 1. 1 over x plus 1 over 2 plus 1. Okay, ni saya dah tunjuk banyak kali dah lah. So kena betul-betul fahamkan yang ini ya. Ok, so ini sama dengan 0 sampai 2. ok, 0 negatif 1 per 2 x plus 1. So ini integrate pada z integrate, kita punya integration. So yang ni equal to 0 until 2 0 sampai negatif 4 ni letak luar lah. Okay, jangan lupa pula dengan kemudian lah. Negatif 1 per 2x plus, in fact boleh letak start dia tadi lah, 4 tu kat luar, tapi tak apalah letak sini. So ini tinggal 2 tolak. ok, kemudian dah dapat yang tu, kita integrate pada apa pula? Pada y. So integrate pada y. So kita dapat dekat sini, kita integrate pada y sekarang. So 4 0 until 2. So substitute into y. So saya dapatkan so teruskan pengiraan for
1/12 x cube minus x squared over 2 plus x between 0 to 2. Okay. So ni kalau kita substitute semua ni, kita akan dapat 8/3. Okey. Kita tengok answer dia semula. So answer dia adalah 8/3. Macam tu lah cara dia. Just bila tetrahedron, kena ingat dia punya integration dekat sini polinomial lah. So dia akan jadi agak panjang lah. Okay. So yang sama juga dengan yang B ni, saya tunjuk dia punya limit sahaja ya, macam biasalah. Sebab dalam integration dia tu, saya rasa tak ada integration pelik-pelik lah, sebab dia ada 2 je dekat sini. So saya tunjuk dia punya solid sahaja. Okey. Untuk yang nombor 2 ni, dia punya solid dia, saya tunjuk di sini ya. Okay, y equal to 1 minus x squared. Okay, y equal to -3, z equal to 1, z equal to -1. So macam mana ni? Y equal to 1 minus x squared ni macam mana? So y dengan x lah. So ni x, ini adalah y, ini adalah z. So 1 tolak x kuasa 2. So macam mana agaknya tu ya? So bila y x kosong, y 1 lah. Bila x kosong, y 1, let's say y 1 dekat sini. Bila besar sangat tu y 1, sebab dia ada y -3 pula. Okay, katalah y 1 dekat sini lah. Sini y 1 ni 2 lah. Okay, bila y kosong, x adalah plus minus 1. So ini 1, belakangnya ada lagi lah. So belakang ni 1. So dia macam inilah. Okay, dia macam ni. Kalau pada 2D ni, x dengan y ni, dia macam ni ya. Dia macam ni, panjang lagi lah. Okay, tengok sini ya. Okay, ni kalau x dengan y ya. Di mana pada y adalah 1, pada x adalah 1 dengan negatif 1. Banyak lagi sebab kita tahu limit sampai mana. So kita tengok limit dia. Bila macam ni, ingat ya, bila 3D, saya buat siap-siap dia punya ni lah. Y awak dari, okay, ni dah settle. Bila 3D dia jadi macam kertas bergulung tu lah. Okay. So y dari y -3 ni 1, y -3 dekat bawah ni lah. Okay, y -3 maksudnya dekat tepi ni, belah kiri ni. So sampai sini lah. So awak punya solid, okay, dia kan bergulung macam kertas bergulung gitu. Okay, dia limit atas pada z equal to 1. So maksudnya pada z sama dengan 1 kat sini lah, sampai z equal to -1, sampai bawah lah, bawah sikit ya. Bawah sikit, z equal to negatif. Okay, gitu. Sini z equal to -1. Okay, dapat macam log macam ni. Saya rasa saya pernah lukis, cuma dia belah lain Okay, ini awak punya solid. Sekarang yang ni saya dah lukis untuk ni lah, R kita. Kalau kita lihat R kita pada paksi XY lah, ini R. Okay, kalau kita tengok pada XY ni, R kita lah, pandang dari atas ni pada XY kita. So R kita yang dekat sini. So saya lukis kat sini R nya, Y awak atas sampai bawah ni adalah -3 lah. Okay, so ni gitu. Okay, kemudian dah settle yang ni. Saya just tengok dari boleh try lah. Kalau nak pandang dari untuk YZ nampak bentuk apa. Kalau pandang pada XZ, XZ nampak. Kalau XZ dia senang. XZ awak akan nampak dia
kotak saja. Okey, so boleh try lah. Kalau Z, saya tulis kat sini kalau awak pandang pada XY, ini kalau pada XY ni projection pada XY lah, XY plane. XY okey, kalau projection pada Z boleh try dua-dua, cuma hati-hati dengan integration dalam ni lah. Kalau projection pada Z pula, okey, kalau projection pada Z, so kita akan nampak Z kita dari sini 1 sampai kepada negatif 1. Tetap sebab dia straight je kat situ. So X dengan Z, so X kita dari negatif 1 sampai 1. Okey, dia kalau jadi patutnya jadi segi 4 sama dekat sini, tapi nya sebab saya dah terlukis bawah kat sini, tak boleh. So Z dari negatif 1 sampai 1, X dari negatif 1 sampai 1 jadi kotak. Okey, ini kalau R kita ambil, saya tak lukis kat sini, nanti pening pula kat sini. Kita ambil R projection pada XZ. Hati-hati dengan dua-dua boleh XZ. Kalau pada YZ ni macam susah sikit lah, sebab ada tengok apa jadi dekat sini. Boleh try okey, gitu. Okey, katalah saya ambil macam biasa projection pada XY yang ni. Jadi integration kita, okey, G part over the solid G for 2 dV. okey, so dia akan jadi, okey, dalam dia adalah 2. So sebab saya ambil projection pada XY ni yang ni, maka saya ambil DZ lah. Z awak dari mana ke mana. So Z1 adalah dari saya pernah buat yang sebelum, tak tahulah, tak ingat lah. So ini adalah ni Z1 ni. Surface bawah ni dia flat dekat sini. Z2 equal to 0. Z2 equal to 0 pula. Z2 pada negatif 1 equal to negatif 1. So atas adalah Z1, so Z1 equal to 1. okey, so senang je, substitute sahaja 2 dz. okey, masuk negatif 1 sampai 1 lah. dy dA ni, okey, 2 ni dekat luar ni nak masuk apa ni, guna merah lah sebab saya guna projection pada XY yang ni. okey, nak masuk apa, tengok pada yang projection XY ni. So projection XY ni okey, dalam ni region yang macam ni memang awak tak boleh ambil, awak kena ambil dy dx. Sebab apa? Kalau boleh juga ambil dx dy, tapi awak kena tahu dx dy ni dari lengkung yang negatif ni sampai lengkung positif. okey, so kena ubah daripada y tu sama dengan 1 tolak x juga. Tapi kita nak senang, ambil sahaja dy dx. okey, saya katalah saya ambil sini dy dx So X saya adalah dari mana ke mana? X saya adalah dari okey, dari permulaan yang sinilah. Ini X saya dari sini, ya, dari ni. Ni bukan negatif 1 tau, negatif 1 X dekat sini ni berapa? Sampai sinilah akhir region pada X. Ini berapa? Gitu.
Y kita obvious lah, dari bawah ni sampai kepada sini. Sini dari mana? Dari lengkung yang ini. So ini Y equal to negative 3 tadi kan. Okay, sampai kepada Y equal to 1 minus x squared. Nah gitu. Okay, ini dari sini ke sini ni berapa? So cari yang tanda soal ni, ni dekat mana saya cari. So ini cari dia punya intersection between y equal to 1 minus x squared dengan y equal to 1 minus x squared dengan satu lagi apa? Y equal to negative 3. Okay, so 1 minus x squared equal to negative 3. Kira je lah, plus and minus 2. So sini adalah negatif 2 dan belah kanan ni adalah 2. So negatif 2 sampai 2. Okey, daripada mana? Daripada intersection. Kenapa kita tak boleh ambil negatif 1 sampai 1? Sebab negatif 1 sampai 1 hanya untuk dekat sini saja. Ni negatif 1, ni 1. Sebab bila dia sampai bawah lagi, x awak ni terlebih pula dekat sini. So kena cari dulu. Okey. Okey. So saya substitute into the limit of integration. So dy, y tadi dari y equal to negative 3 sampai y equal to 1 minus x squared. Okey, bawah ke atas. Okey, x pula kita ambil dari nilai yang paling awal daripada region dekat sini lah. Ni nilai ni ya. Jangan ambil nilai ni, tak cukup, nanti region awak terbelah dekat sini. So ambil nilai dari awal dekat sini ya, sini sampai sini. So kita dah kira tadi dari negatif 2 sampai 2. Okey, dan awak boleh integrate sendiri. Awak integrate lah, saya just tunjuk saja dia punya integration ya. Integrate sendiri ya, try 8 per 3. Okey. Okey. So dapat 128 per 3. Okey. So ini adalah triple integrals over rectangular and juga non-rectangular region. Next video saya akan sambung macam mana nak cari volume menggunakan triple integral. So terima kasih.